Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kopral Nur Aisyah Najihah. Kadet Remaja Sekolah KRS pada mulanya dikenali sebagai Kadet Putra Islam yang diasaskan oleh Cikgu Muhammad Tani bin Syaban pada 27 Jun 1987 yang dianggotai oleh lelaki saja dengan bertujuan untuk melahirkan pelajar cemerlang, berilmu, berakal dan beriman. Walau bagaimanapun, nama ini telah diubah menjadi Kadet Remaja Islam oleh Tan Sri Dr. Dr. Wan Muhammad Zaid bin Wan Muhammad pada 13 September 1993 dengan membuka keahliannya kepada siapa sahaja, tak kira lelaki ataupun perempuan. Ketika Datuk Sri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak menjadi Menteri Pendidikan, beliau telah menukar nama Kadet Remaja Islam kepada Kadet Remaja Sekolah pada 20 Jun 1995. KRS di SMK Cangkak Lada ditubuhkan pada 1996 semasa pentadbiran Tuan Haji Kamaruzaman bin Haji Yahya sebagai pengetua. Ini logo KRS. Logo ini berbentuk perisai yang melambangkan benteng ketahanan diri daripada gejala yang tidak sihat. Antara aktiviti yang saya sertai dalam KRS ialah kawat kaki, fazan, kompang, kenaikan pangkat, pokemon dan banyak lagi. Aktiviti-aktiviti ini dapat meningkatkan jati diri dan meningkatkan semangat juang serta keberanian saya untuk menghadapi cabaran. Saya juga telah mencapai beberapa pencapaian sepanjang pelibatan saya dalam KRS. Saya berharap dengan pelibatan aktif saya dalam Kadet Remaja Sekolah dapat menjadi pemangkin untuk saya menjadi lebih cemerlang. KRS, Ilmu, Iman, Amal.